ngasi sirau sing takta 13 april ge miam haikal ekat tamduna laikidra bai pai pusing gi khubam da laikat pagi thorm sida lengbirak leba koi manipur ge renowned singer oi ba koi da uttam haida ge da uttam dinesh ge koi se joli adegi koi brother hobon sule adegi zelum re miam smaina miam su saru ga bio koi brother adegi sister miam su mapam da laikat pelai han koi na ko ai sine ge so first time ne Kopal ni memang tu, hang tu kita jauh lebih pak. Ini boleh pak. Ada kasih di tahun tahun kat situ ni. Nanti kau nak tengah tengah ni, si kau hari ni si tu leh, memang tu tengah pun. Memang tu dia tu boleh jadi main tengah ni pak. Pasal tu kau dah main tu ibu pak. Eh, kau main tu orang kat tengah tim tu kau itu, kau dah hang tu, cuma ni yang asyik. Tahu tak? Kau di situ ni kau main tu tengah tim pak. Di sini tu. Tapi tiba-tiba rezeki kamu sih kau, kamu tu kerja macam sulit ni. Si dia ini, fondo orang kau, kalau ada fondo kau cuma banyak. Aduh bu, lagi ceruk sih tak kaya macam ni. Alangkah ramai. Alangkah ramai. Lautan ki ceruk tak kaya macam ni tu rezeki. Isang je. Isai je. Hal diam ni dia, wujud diam ni. Ina tama sama kau sih rocky mungkung lagi bu pak. Yang langkah lagi dari isai ing memang sih. Masih, mian dia faham boleh dira, dah utang dia faham boleh dira masih kencang dia. Masih, wari dia cang bisang, ada le, ada CD, ada aku sih. Bidang, hek cepat, isi cepat saja, aku sih last man standing ni. Masih faham tu, aru aru tu cai, ada le, aduh isi macam jangan nang, tapi nak buka ayam ni, aku sih. Aduh aru ibu isi cepat pun betul nanti. Aku sih mih, nak patah aga, aduh isi patah aga lagi kan, aku sih inot hap tak jadi. Inot cehat, nak aku korang masih dah isi, anak aku isi tu, kerap kerap sakit, ada le, aduh tu bini yang masih. Yang lain sih. Ada tahu tak? Sam sam buat tien mereka mana nungai kita mahu tahu tak? Ada tien buat di sini manajer yang boleh, yang tuh cuma ni aja. Ada sang tu isu makin tuan pak, kamu makin baik pun sih aja. Ada isu tuan pak makhl makhl ni aja. Ada just life is different yes kata ni aja. Tahu tak? Bisa di jualika, bisa di sini kerja. ใจเอาดีใจเอาดีจะก้าวจะก้าวจะทำอะไรจะทำอะไรอันนั้นพลันต์ตัวอันนี้ยังทุนนะไม่ยังจะสู้ในปีกระโดดตั้งวันนี้กันนะไม่ใช่ไปเต้าตั้งวันเสียสุริยกี้ปุ่นสีดาสูบสูบไปซะอพบะมีอ่ะวัวเสนอเฮกิสายดีสุดบริสุทธิ์นั่นสิปีกระดาษที่เต้าตั้งก่อนเนี่ยที่เต้าเข้าเนี่ยเด็กๆอีกคนก็ดีเจลูกมวยไหนผู้ให้ดีผู้บีระอากาศไม่น่าสรุปยาว ไอ้เนี่ยจะมุขขันเจริญสินะตาโอ้ยไอ้ที่ทำตรงว่าเสียจนดีไอ้เนี่ยเสียสิ่งตกใจก่อนสมัยนั้นเต้าบุรีสมัยนั้นไอ้เนี่ยจะมุ่งไอ้ที่ทำตาบะมาตุ้งตาบะซึ่งเดี๋ยวจะให้กันเลยกันตั้งบุษเฮจะให้คุณดิมกัดปังอันบะสิทันเจ้าเสียจนดีไอ้เนี่ยเสียสิ่งตกใจก่อนสมัยนั้นเต้าบุรีสมัยนั้นไอ้เนี่ยจะมุ่งไอ้ที่ทำตาบะมาตุ้งตาบะซึ่งเดี๋ยวจะให้กันเลยกันตั้งบุษเฮจะให้คุณดิมกัดปังอันบะสิทันเจ้า เพราะว่าสถาบันไม่อยากสิ่งใดมาตั้งสิ่งคุยนะตุ้งกีจารุจูรก็อยากได้มุ่งหน้าเดินเลี้ยงหน้าบันนี้ชิ้นหน้าเป็นแต่เมื่อตั้งสิ่งนี้มีอะไรสิบุไม่ยอมนะสปอร์ตเอาแต่ละจริงจังการเดินขอแต่ละเลยจะกัดเป็นหลักเจริญเนี่ยบอกว่าอดอสิ่งที่ไม่ยอมมาสิ่งคุณมันมั่งนะสิ่งนี้มีอะไรสิ่งที่ว่าท้าบุบุบันนี้ยิ่งตัวท้าบุบุนัตตาบิดาสิ่งเดียวละอากาตุ้งกีเจเนอเรชั่นก็อยากได้คุยมุ่งหน้าเดินนะเลี้ยงหน้าบันนี้มาตั้งก้าวห
wahikra wapong kra ambil apa tinggal laut tengah segi tahun sih mai tahun apa tinggal segi oi masih kacau nanti masih lebah kau dari ada apa sih apa sih kau tinggi kau susah yang tuh sudah itu susah susah yang ini hai dari mayam susah sih kau tinggi siapa kau ini lebah kau ini apa sih kau ini kau tuh kau apa sih hai dari kau dah kau kau tak sih yang mungkin lah kau yang hai yang tengah yang tuh kau susah kacau faham masih masih kau ini aku faham ni. Jadi, kita nak cik, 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 k
我怕这里，哦，啥意思？妈，人空巴克嘛，你都给。哈哈哈哈哈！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 哈哈哈